antara filem yang terbaik yang sangkut minat saya kepada dunia filem. Ingat lagi masa saya belajar dulu kat Puncak, saya ikut member pergi tonton filem ni dekat wayang. Saya rasa kagum dan minat nak faham tentang filem mula berputik dari situ. Itu yang pernah berangan nak buat short filem yang bakal menggegar dunia filem tempatan. Kononnya lah, tapi tak kesampaian pun. Adalah buat juga filem pendek tapi yang simple sajalah. Crossroads Want to Jaga kini ada ditayangkan di Netflix adalah filem Pixel Play, Jazzy Pictures dan KL Post sendirian bahan. Merupakan filem Namron dan dibintangi oleh Zahirul Azim, Roslin Subuh, Amirul Afindi, Aryo Bayu, Asmara Abigail, Izwan Fitri, Chow Kinwa, Idil Putra, Azman Hassan dan Bron Palare. Mengisahkan mengenai korupsi yang wujud dalam sistem keadilan Malaysia melalui pandangan sepasang anggota polis yang berbeza pendirian serta pandangan seorang pendatang asing yang mahu bawa adiknya pulang ke negara asalnya. Seperti yang saya katakan awal tadi, filem ni buat saya kagum masa tu. Dan untuk review kali ni, saya tonton sekali lagi dan majisnya masih ada. Filem ini mengkritik, membongkar, menyelami isu korupsi dan penindasan yang berlaku dalam masyarakat tempat dan terhadap pendatang asing. Daripada menjadi sebuah filem yang mudah, hitam dan putih, filem ini pilih untuk teroka bahagian kelabunya. Melalui pandangan pasangan polis kita, kita boleh lihat prinsip mereka yang berselisih, cara kerja yang berbeza dan juga pengalaman mereka menyumbang kepada bagaimana penerimaan mereka kepada korupsi. Adakah bertindak tegas, menyertainya ataupun duduk tepi menunggu bala Tuhan. Filem ni pacingnya baik, tak terlalu slow yang buat saya rasa bosan. Dialog-dialog disampaikan kena dengan tempatnya, ditambah lagi dengan persembahan para pelakon yang menghidupkan peran mereka. Dunia digambarkan dalam filem ini kelihatan kotor dan kelam dengan karakter-karakter yang bergelut dengan ideal masing-masing yang ada bercanggah sesama mereka. Membuatkan kita fikir siapa yang jahat, siapa yang baik, siapa yang pengecut dan siapa yang tertindas. Filem ini memang bagus bagi saya. Sangat sarankan filem ini kepada rakyat tempatan untuk tonton untuk sesuatu yang berbeza. Sangat jarang untuk filem Melayu tempatan buat filem korupsi mengaitkan anggota sistem keadilan Malaysia. Rating saya ialah 4 over 5 stars dengan label. Wow. Tahu tak korang ada versi awal filem ni dengan pelakon yang berbeza? Macam mana agaknya versi lagi satu tu? Adakah lebih uncensored? Tak tahulah filem tu dah siap dan tayang, tapi kalau ya memang rasa melepas lah.